coba beli deh. Coba Sahara pakai. Ini ekdom pakai petapet. Alor makan dua nasi nak? Hah? Amna alor kami dah. Hati kami. Alor aja. Kami lupa dah nih topi sih bukan bani. Kami belum dah nih topi sih bukan bani. Kami tu em nampik laki tu. Kami tu em nampik laki tu. Nampik laki dah tu. Kalau tak.